Masuk, masuk. Dia tak ada. Bayar dah ke bega? Kami tak tentang sikit. Kisah nak sikit eh. Habis dah kisah? Habis dah? Buat pokok londak. Bu. Dah. Buat pokok lo. Buat cepat. Sedap. Letih lagi. Tinggi molek ni. Kononnya nak di luar. Tinggi dah kepas. Lama lah hukum. Kita ni pun. Cicana air. Cicana air. Oh,